Ali sponsor Siti. Siti kata tak apalah, saya nak bikin dulu. Tiba-tiba Ali jumpa orang lain. Selepas sebulan baru dia cakap dia nak join. Ha, Tuan Lim duduk sini. Sebab nak fikir dulu garu kepala. Tak apalah, saya fikir dulu. Sebab dalam business network marketing, binary, position ni penting. Betul? Betul ke tak betul? Betul. Okay. Ha, posisi sangat penting. Lock posisi. Dah masuk kan? Tuan-tuan dah masuk kan? Okay. Dah free master belum? Dah. Okay. Bila agak-agak planning untuk ni? Saya nak kepastian. Bila tuan-tuan boleh commit? Bulan ni? Fikir. Fikir dulu sebab dia dah join. Betul? Tak kisah dia fikir ataupun dia tak fikir. Kita sama-sama fikir untuk dia. Sebab apa? Kadang-kadang ramai orang cakap tak apalah saya tunggulah. Lama-lama dia jadi penunggu. Betul? Orang dah dapat 5,000 satu hari, dia baru dapat 15,000 satu hari. Saya cakap dalam sistem binary, kiri dan kanan. Tuan tak jumpa orang nak buat tak apa. Tuan jumpa orang macam Tuan Yumi, jumpa macam Puan Ida, satu kiri, satu kanan. Tuan dah tak pisau, dia kata engkau pun dia buat lagi. Betul tak? Tak jumpa tak apa. Dia kata tak jumpa tak apa. Kalau jumpa, betul? Dia ada dua pilihan. Satu jadi, satu tak menjadi. Apa? Betul? Kalau tak jadi, tak apa. Kalau jadi, betul. Sebab tu nama dia agak boom. Sebab dia cepat bagi tepuk tangan untuk agak boom. Jumpa orang yang ajak anda. Okay, jadi ahli sekarang bagi orang yang baru. Okay. You don't have to see the whole staircase. Just take the first step. Maksudnya first step tu.